Sementara itu, Pertahanan Negara Syahrul Saad sedar beliau dan rakan sepasukan berdepan misi hidup mati untuk menewaskan Bahrain esok. Syahrul akui Bahrain sememangnya bukan calang-calang pasukan, namun pada masa sama tetap optimis skuad negara tetap mempunyai kualiti tersendiri. We know that tomorrow will be difficult, but I believe that we can give something for scoring early goals also and to defend well against Bahrain team.